Pekerja salah guna Instagram, Datin Kartini buat laporan polis. Tapi sebelum tu, untuk korang yang baru kat channel ni, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification, like, comment and share. Ibu kepada usahawan Nilofa, Nur Kartini Nur Mohamed, menjelaskan bahawa hantaran Instagram story-nya yang tersebar berkenaan sistem raja perlembagaan di Malaysia berlaku ke atas kecuaian salah seorang pekerjanya yang mempunyai akses ke akaun Instagramnya. Individu tersebut yang merupakan pengurus media sosial Nur Khan Kartini Sdn Bhd secara tidak sengaja telah memuat naik Instastory tanpa sedar menggunakan akaun saya, Nur Kartini. Saya telah membuat laporan polis di Balai Polis Taman Tun Dr. Ismail Kuala Lumpur berhubung perkara ini dan memberikan kerjasama sepenuhnya kepada Istana Negeri Johor, terutamanya Duli Yang Maha Mulia Tengku Sultan Johor dan seluruh ahli keluarga diraja patik merafak sembah memohon maaf di atas kecuaian yang terjadi, katanya dalam satu kenyataan. Terdahulu, satu hantaran Instastory dihantar oleh akaun Nur Kartini menerusi Instagram story berkenaan terdapat satu mesej yang mempertikaikan sistem raja berperlembagaan Malaysia. Saya merujuk kepada screenshot yang tular pada hari ini. Individu yang merupakan salah satu admin kepada akaun Instagram saya, Nur Kartini, telah memuat naik di Instastory dengan menyalahgunakan akaun saya. Saya tidak pernah memberi kebenaran atau authority untuk mana-mana admin untuk mengeluarkan kenyataan dan posting berbau politik di akaun Instagram saya. Apatah lagi untuk menghina atau memproboksi institusi raja-raja Melayu. Dan jika anda sukakan video ini, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification, like, comment and share.